Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua, Semoga anda semua berada dalam keadaan yang sihat dan afiat okay, chapter 5 Malaysia Main Public Policies Learning outcomes At the end of the chapter, students should be able to Number 1, discuss on various relevant public policies related to economy Kita akan membincangkan tentang Apakah public policy yang bersesuaian atau berkaitan dengan ekonomi. Second, discuss on various development policy, polisi yang berkaitan dengan pembangunan. Dan nombor tiga adalah discuss on various social policy, polisi-polisi sosial. Okay, example of policies, public policies related to economy. Number one, new economic policy, NEP, also known as NEP. Uh, the Malaysian Incorporated Policy and number three, Malaysian Privatization Policy. Ada lagi polisi lain cuma yang ini yang kita masukkan dalam silibus lah. Okay, New Economic Policy. New Economic Policy was introduced by Tun Abdul Razak, our second Prime Minister, starting from 1970 to 1990. Okay, prior to 1970, Um, Malaysia's development policy was primarily aimed at promoting growth with a strong emphasis on the export market. Pada waktu itu dah ditekankan berkenaan dengan export. Ini tahun 70-an lah. Eh. maaflah Maaf lah suara saya tak berapa clear sangat hari ini. Tak berapa sihat sikit. Uh, the economy grew rapidly during this period at an annual average of 6% eh, pada waktu itu. Tetapi ada benda yang berlaku. Eh. There was insufficient emphasis on distributional aspect. Dari sudut pengagihan, kekayaan dan sebagainya, berlaku masalah pada waktu itu. Resulting in socio-economic imbalances among the ethnic groups. Dan berlaku ketidakseimbangan ekonomi pada waktu itu di kalangan kita ambil uh, tiga uh, kaum yang, yang utama. Itu Malay, Chinese and Indian in Malaysia. With negative social consequences in the form of racial riot in 1969, maka berlaku lah uh, ketegangan ataupun uh, masalah dalam hubungan kaum pada waktu itu, rusuhan eh, pada tahun 1969, 13 Mei 1969. Jadi NEP ini dibuat untuk mengatasi masalah tersebut, iaitu ketidakseimbangan ekonomi. The launching of new economic policy. In 1971 was a watershed in the Malaysian economic policy history and AP underscored the importance of achieving socio-economic goals alongside pursuing economic growth. And uh, salah satu daripada aim for new economic policy juga adalah uh, national unity. Hmm. Okay, salah satunya adalah national unity juga. Selain daripada economic goal. Two main objective of NEP. Number one, to minimize the level of poverty in the country ataupun power, poverty eradication. And number two, restructuring society. Iaitu untuk menyusun semula masyarakat. Satu, untuk membasmi kemiskinan. Dan yang kedua adalah menyusun semula masyarakat. Okay. Ini ya, ada error sikit. Ya. Yang ini boleh baca dah. Ya. The rural strategies incorporate various poverty eradication program. Ya, ada banyak antaranya ialah dari sudut pertanian, uh, entrepreneurship, uh, apa ni, keusahawanan, ya, pinjaman, bantuan uh, pertanian, ya, uh, memberikan bantuan dari sudut kalau kepada petani-petani ini bantuan dari sudut saliran, ya, uh, tali air dan sebagainya, infrastruktur. Ya. Uh, pembangunan uh, small industries, SME, small and medium industries, small and medium economic lah ekonomi uh, rural infrastructure membangunkan jalan-jalan raya elektrik air dan juga social service dari sudut klinik eh, sekolah dan juga bekalan makanan dan menyelesaikan masalah squatter ini masalah sting stingan okay. okay, strategies in new economic policy number one reduce and eradicate absolute poverty ya eh. itu membasmi kemiskinan Direct intervention by government through creation of specialized agency yeah, for Bumi Putera. Government telah menubuhkan agensi yang membantu Bumi Putera. Yang paling utama adalah MARA. Ha, kalau kita tengok. UITM pun nama lah diambil daripada MARA. Tapi kalau kita tengok MARA ni memang dia untuk beasiswa, bantuan kewangan untuk orang Melayu lah Bumi Putera. Introduction of specially designed MRSM dan sebagainya pendidikan. Eh. Ha introduction of special design rules and arrangement whereby involvement and participation of mitra are assisted and facilitated over period antaranya ialah membuat peraturan ataupun uh, uh, apa ni peruntukan khusus eh, untuk mitra contohnya uh, participation mitra mewujudkan kuota mitra dalam pekerjaan uh, mewujudkan SBP ya, eh, sekolah asrama penuh untuk, untuk Mibutra mewujudkan kuota-kuota khas lah untuk perniagaan dan juga dalam pendidikan, dalam beasiswa dan sebagainya. Provision of concessional, fiscal and monetary support as part of the package. Ha. Okay. Dari sudut bantuan keuangan, keusahawanan. Uh, membantu eh, program for education and training untuk memutera. Membantu, memberikan latihan. Eh, mara dan sebagainya, bantuan keusahawanan. Dan kita ada giat mara untuk teknikal untuk latihan menjahit ya baiki kereta workshop dan sebagainya increasing bumiputra ownership eh ya, through privatization project project membuat uh, proses uh, memberikan bantuan eh ya, kepada orang Melayu dari sudut pemilikan syarikat dan juga sahamlah to create balance in the workplace that reflect ethnic composition ya, yang ini kuota dari sudut pekerjaan mana sektor-sektor yang orang Melayu tak ada dalam contohnya jadi doktor, jadi lawyer, jadi yang kurang lah orang Melayu kurang dalam accounting. Ha, mereka masukkan profesional Melayu ya. dengan, dengan cara pendidikan lah. Ha, membuka kuota-kuota dan juga beasiswa untuk orang Melayu supaya orang Melayu boleh sambung belajar dan balik menjadi accountant, lawyer, doktor dan sebagainya lah yang profesional. Akhir. Okay. Nah, ini dia kejayaannya uh, kejayaan dia boleh dibaca lah. Implementation of the strategies to eradicate poverty and structure the society resulted in a significant improvement by 1990. Okay. From 1970 to 1990, berapa dia punya kejayaan? Antaranya ialah uh, poverty rate, eh, kadar kemiskinan menurun, eh, decline from 49.3% to 16.5% pada 1990, 20 tahun. Eh. Dan seterusnya pada 2012 dah kurang banyak sangat dah eh, ni. 1.7 saja. Eh. Ini 2012 lah, bukan 2020. 2020 lagi lah. In terms of corporate equity restructuring, uh, okay, ni penyusunan pemilikan dalam syarikat-syarikat korporat. 63.3% of corporate equity in Malaysia was owned by foreigner. Ha, ni sebab kita kena jajah dulu kan. So, di, dimiliki oleh orang luar lah. pada 1970. Tapi, Bumi Putera own hanyalah 2.4% saja pada waktu itulah lah. Okay. Dan yang selain lain ni orang luar lah. NEP was uh, uh, set a structuring target of 30, 40, 30. Uh, so, yang Melayu ni, yang nak ni, 30%. Uh, out of 100% ni. Other Malaysian 40%. Dan foreigner adalah 30%. Ni munculnya daripada mana yang 30, 40 and 30 ni. Okay. Uh, ini In 1990, pemimpinan share of equity ni tahun 90, cuba tengok. Amounted to 19.3%. Walaupun tak capai ni target dia yang asal ni, pemimpinan nak 30%. Tapi okey lah, adalah 19.3%. Daripada, you bayangkan daripada 2.4 ni. Huh? Ha? Ha, banyak lah tu naik. 17 something lah. Ataupun 16.9 eh, ya, naik. Uh, of total corporate equity share and holding... Uh, Ada Malaysia maksudnya orang luar daripada Bumi Putra 46.8 and 33.9 untuk foreign. Ini untuk orang luar negara lah. Ini pegang saham asing lah. Kalau 46.8 ni bukan Melayu lah. Although Bumi Putra have not achieved, walaupun tak sampai 30%, tapi boleh lah. Progress ni boleh dilihat lagi. ya. Eh. By 20, 2010, the total value of corporate equity has expanded rapidly and increased sampai dah 2020 ni boleh tengoklah. banyaklah orang Melayu yang dah kuasai. Walaupun tak semua lah. The Malaysia Incorporated Policy. Okay, what is in Malaysia Incorporated Policy? Malaysia Incorporated Policy was introduced in 1981 pada zaman Tun Mahathir semula mula jadi PM yang keempat dulu. To encourage, apa matlamatnya? Encourage cooperation between public and private sector. Eh? Whereby both sectors act and operate within a Malaysian company. Maksudnya kat sini, swasta dengan kerajaan bergabung dan urus negara ni. Contoh, kita bagi contoh. Kerajaan uh, dah sediakan hospital, hospital kerajaan. Tetapi, private sector sediakan hospital swasta, private hospital. Untuk menambah sebagai value added kepada government. So, siapa yang ada duit, siapa yang ada medical card boleh pergi ke hospital swasta. Sama juga, public school ada, uh, private school ada. Kindergarten ada juga, uh, nursery ada juga eh, pusat jagaan kanak-kanak. Begitu juga dengan uh, universiti. Ha, IPTA ada, yang kerajaan punya pun ada 20 dan yang swasta, private, private college dan private university pun ada. Kalau you nak pergi MMU, you pergi MMU. You nak pergi Petronas, Petronas. You nak pergi apa lagi Mahsa eh? ha, Okay. Macam-macam college lagi lah. You nak pergi. Eh? Limcock Wing ke. Itu swasta. Through this policy, both parties depend on each other. So, dua-dua saling bekerjasama lah. Dan ini ada dalam 10th Malaysia Plan lah, kerjasama ni. Untuk apa? Stimulate its effort encouraging private sector to invest in development project supaya uh, negara kita lebih maju. Sebab kalau nak harapkan semua government buat tak mampu. Yeah, government tak mampu nak sediakan semua facility. Jadi, bila swasta juga sediakan hospital, sekolah, apa ni uh, universiti macam-macam lagi lah bank dan sebagainya so government pada bank tabung haji ya eh, rakyat dan sebagainya BSN tetapi ada juga bank uh, macam uh, HSBC Standard Chartered dan sebagainya Citibank semua bank itu ada untuk membantulah kerajaan As such, the government allocation for development project will be reduced. Maka kerajaan dapat kurangkanlah beban kewangan sebabnya swasta pun buat juga. So, kerajaan tak perlu buat banyak sangat hospital sebab hospital swasta pun ada. Klinik pun sama juga. Klinik kerajaan dah ada, klinik swasta lagi banyak. Kan? Kita boleh pergi. The government has also set up facilitation fund under 10 Nation plan. So, ini berlaku pada rancangan Malaysia yang ke-10. Okay, Malaysia incorporated policy to operationalize this concept. Several mechanism were established. Nak laksanakan tu, kena ada syarat dia. Okay, Number one, deregulation. Apa maksud deregulation? Uh, of cumbersome bureaucratic rules and regulation. Maksudnya deregulation maksudnya mengurangkan peraturan-peraturan yang ketat sangat tu. Sebab kita nak bagi swasta buat juga universiti kan? Sekolah, hospital, so bagi mereka kebenaran. Improving delivery system. Meningkatkan dari sudut sistem penyampaian. Ya? Yeah? Sebab bila kerajaan ada, swasta ada, supply itu banyak. So, rakyat boleh memilih nak pergi sekolah kerajaan ke sekolah swasta. Nak hantar nak tadika kerajaan ke tadika swasta? Macam-macam ada lah Little Calip lah. Macam-macam lah. Lagi apa, genius aulat lah. Cuma mahal lah sikit. Kalau ada duit boleh bayar lah. Hospital kerajaan ada swasta. Ada klinik kerajaan ada. Klinik swasta ada. Bagi orang yang tak nak menunggu lama boleh pergi klinik swasta. Kalau IPT pun sama juga. Boleh pergi ke IPTA ataupun IPTS. Boleh pilih. Institutionalizing the bank pun sama lah, institutionalizing the consultative machinery between the private Okay, uh, buat kerjasama yang baik lah, uh, buat kita kata apa jawatankuasa lah ataupun institusi untuk menghubungkan antara swasta dan kerajaan Kalau dulu pernah ada unit uh, kerjasama awam swasta ukas tapi dah ditutup lah dekat Jabatan Perdana Menteri So sekarang ni kerjasama itu masih berlaku uh, melalui agensi-agensi lain lah, banyak lah ya yeah macam expo dan sebagainya kementerian pelancongan eh banyak terlibat dengan swasta. Contohnya agensi travel travel dan sebagainya buat mata fair lah macam, macam lah. Kan kalau kita tengok MIHAS eh expo pertanian, halal, expo makanan dan sebagainya, uh, kementerian pertanian join dengan swasta. Farmer dan sebagainya join dengan swasta. Establishing smart partnership programs ya yeah, in nation building antara kerajaan uh, dan juga pihak swasta. Perswing privatization dan dalam masa yang sama meneruskan proses perswastaan. Eh, yang agensi kerajaan jadi swasta. Okey, yang ini menarik kerana apa? Yang ini banyak berlaku lah. Yang kita dapat lihat contohnya terlalu banyak. Privatization policy. Eh. Privatization policy dasar perswastaan. Okey, dasar perswastaan ini. Yeah, was launched in 19... 83 ya, eh, dilancar pada tahun 1983, zaman Tun Mahathir juga to support the Malaysia Incorporated policy yang sebelum ni tu ha, so dia kena wujudkan privatisasi policy juga lah the main objective policy to lessen the financial and administrative burden of the government bila diswastakan maka uh, tanggungjawab kerajaan dari sudut kewangan beban tu dapat kurang lah sebab mereka uruskan sendiri, generate income sendiri ok saya bagi contoh eh, dekat Malaysia ni Dulu TNB, Tenaga Nasional Berhad itu sebelumnya adalah lembaga elektrik negara. Masa tu semua kerajaan tanggung. Kos operasi, bayar gaji sebagainya. Tapi bila diswastakan, gaji dan sebagainya dibayar oleh TNB. Dan charge dan sebagainya, TNB ambil, bayar, urus dan sebagainya. Dan untung lah. Ha, antara yang diswastakan lagi adalah telekom. TM sekarang ni lah. Ha. Okay, dulu dulu uh, di bawah kerajaan, eh, telekom. Dan ditukar kepada TM. Okay. Banyak lagi lah yang diswastakan Lebuh Raya, eh? TV3 tu. Yang awak tengok TV3 tu. Media Prima tu. Ha, sebelum ni, kerajaan. Highway. Eh? Ha, ada banyak lagi lah yang telah disuastakan. Uh, untuk apa? Untuk improve skills and production. Ha, pejabat pos. Ha, dulu pejabat pos biasa. Bangunan pun buruk. Saya ingat lagi nak beli stem dan lah sebagainya masa saya kecil dulu. Tapi sekarang ni semua dah modern. Orang pun tak guna stem dah sekarang ni. Ya, sebab semua guna email tak, cepat eh, tak payah post-post ada lagi lah yang postnya tapi tak banyak lah banyak urusan menggunakan email sekarang ni dan di pejabat post pun sekarang ni dah modern ya. Eh? kita masuk bangunan pun cantik kalau dulu bangunan pejabat post buruk sangat eh. Uh, ada makhluk halus Accelerate economic growth, reduce the size and involvement of public sector. In 1985, the government produced guideline on privatisation. Tapi kena ada guideline, ada peraturan dia yang dalam tu ada objektif, method cara dia eh, dan juga implementation mechanism. Dia tak boleh swasta suka hati. Dan in 1991, eh, government produce a master plan on privatization uh, to explain the policy and strategy for, for privatization. Bergaduh pula kucing. Ada kucing gaduh. Oh, ada. Okey, achievements in the implementation of the national privatization policy. Apa kejayaan? Je? Ha, yang ini yang kita boleh tengok. Okey, ini mungkin you tahu ataupun tak tahulah. Plus, projek lebuh raya utara selatan. Itu swasta, eh? Ha, di swasta kan. Asalnya daripada kerajaan LLM, Lembaga lebuhraya Raya Malaysia. Lepas tu, LRT yang you naik kalau pergi KL tu. Tanjung Pelepas Port. Ha, tanjung Pelepas ni, uh, pelabuhan Dan juga KLIA tu eh uh, dia bawah kerajaan dulu lepas tu dia suruh swasta uruskan supaya lebih cekap lah pengurusannya TNB ya saya sebut tadi telekom ya yeah, okay. dan menyediakan employment opportunities uh, bila dah swasta dia sediakan employment dah gaji pun dia boleh bayar mahal lah uh, okey uh, selain daripada tu energize the country capital market through capital investment eh of the private sector in privatized government project. So, banyaklah boleh jana kewangan dan sebagainya. Okay, since introduction of the privatization privatization program from 1983 to April 2009, eh, berapa dah? There are 500 privatized project yang eh? ha, telah dilaksanakan. Government apa faedah dia? Benefit through saving. Berapa yang government dapat jimat? Uh, 161 billion. So tak payah keluar sebab mereka swasta, mereka keluarkan sendiri duit. Uh, hasil daripada keuntungan yang mereka dapat selepas diswastakan. And annual management of expenditure operasi saja 7.7 uh, 9 billion or estimated 25 billion in a 25 year period. Banyak yang dapat dijimatkan. Eh. 161 billion dari sudut uh, perbelanjaan. Uh, dan uh, bayar gaji dan sebagainya 7.7579 billion. Lepas tu campur lagi lebih kurang lah estimation 25 billion. Banyak sangat demand. 1 billion ni sama dengan 1,000 juta ya. The burden of the government administrative expenditure was successfully reduced eh, following the privatization of 58 government agency dan juga uh, 58 government agency. Antara government agency yang telah diswastakan adalah Puspakom. Spakom Which involved the transfer of 113,440 government employees to the private sector. Ini semua sekali yang terlibat lah. Asal dulu kerajaan, bila dah swastakan, maka mereka dibayar gaji oleh company baru tu. Iaitu TMB, Telekom eh, dan sebagainya lah. Plus. The saving ni, hasil daripada saving tadi tu, yang atas ni, boleh membolehkan kerajaan mengagihkan semula aa, kepada sektor yang lebih memerlukan seperti education lah kita ni pelajaran health kesihatan sekarang ni covid-19 poverty eradication program bantu rakyat-rakyat susah brim dan sebagainya tu ha, jadi bila dah tak keluar duit banyak untuk uruskan lebuh raya lah LRT lah airport lah tadi yang benda-benda yang high maintenance tu elektrik aa, telekomunikasi dan sebagainya tak payah urus lagi Uh, maka high maintenance tu, bajet tu lari kepada yang lebih memerlukan lah. Macam bawah ni. Boleh faham kan? Saya rasa boleh faham tu. Okay. Ini privatisation sectors in Malaysia lah. 1983 tu. 2003. Boleh tengok. Apa yang paling tinggi di swasta kan eh. Tengok kat sini. Okay. Number one adalah ni eh. 15.2. Ini adalah construction. Number dua kita nak tengok. Manufacturing eh. Pengeluaran. 14. Uh, nombor tiga adalah transport, storage and communication. Ha, lah. eh, ya. Komunikasi, ya. Eh, telekom, transport, ya. Eh, airport dan sebagainya. Kat bus, LRT. Ya. Eh. Dan uh, yang lain-lain kecil-kecil. Lah. Uh, uh, yang ini finance, kewangan, real estate dan business service. Wholesale, lah, retail, hotel dan restoran. Telah disuastakan banyaklah. Okay. Boleh cari sini lah. Ya. Eh. Electricity sini agriculture, government service pun banyak juga, ada service, mining inquiry pun ada, ha, eh? itu untuk apa ni, quarry ni tempat orang ambil batu, pasir dan sebagainya. Okay, next, tadi policy related to economy, and now we move to policies related to development, pembangunan pula. Okay, yang dua di sini yang kita fokuskan, dia ada banyak tapi kita fokuskan dua. Iaitu National Development Policy and National Vision Policy. Okay, National Development Policy 1991-2000 was introduced by uh, Ford Prime Minister juga, Tun Dr. Mahathir. Apa objektif dia? Achieving economic growth. Sama juga. Dalam masa yang sama, ensuring that accrued benefit reach all sections of society. Dan dalam masa yang sama, semua dapat merasailah hasil daripada pembangunan tersebut. Uh, NDP, National Development Policy ini menggantikan Malaysia, New Economic Policy tadi yang diperkenalkan oleh Tuan Razak tu. Tapi kena ingat, New Economic Policy diperkenalkan oleh Tuan Razak. Lepas tu Tun Hussein on. Sambung lagi tu. Sampai tahun 90. Sampai tahun lepas tu Tun Mahathir. Sampai habis pada tahun 1990. So Tun Mahathir just teruskan saja. Sampai tahun 90, barulah ganti dengan yang ni ni. National Development Policy. Iaitu 1991 to 2000. Ingat ya, eh, sebelum ni, ni economic policy. Tapi dasar diteruskan, sama je. Nama je baru, tapi dasar untuk diteruskan. Okay, was not near 30% target dan sebagainya. Okay. Okay, government dah melihat, eh, akhirnya income inequality telah pun dikurangkan. Tetapi ada lagi target yang belum capailah dari sudut Malay corporate ownership ni. Jadi kerajaan cubalah untuk mencapai target 30% tadi. Ha, okay. This policy was adopted in 1991 for a period 10 years. Ya, lepas tu barulah national vision policy iaitu 2001 2010. Tapi sebenarnya sampai tahun 2009 sajalah sebab Datuk Seri Najib telah ambil ni. Pada 2009 eh, daripada Pak Lah. Okay, National Vision Policy 2001-2010. Ini yang masa diperkenalkan Vision 2020 lah ni. Ya, yeah, dia adalah under 8 and 9 Malaysia Plan dan dia merangkumi 10 years. Itu from 2001 and ended by 2010. Apa yang berlaku pada tahun 2000 ini adalah satu benda yang amat berbeza daripada tahun sebelumnya. Ya, pada waktu itu internet telah diperkenalkan. Kita dah ada online sistem, kita dah ada Cyberjaya, kita dah ada Putrajaya. So banyak perubahan yang berlaku pada waktu itu. KLCC dan sebagainya. Globalization sebab pada waktu itu bukan Malaysia saja, dunia berlaku globalization. Itu dunia dah menggunakan internet secara meluas. So Malaysia pun terpaksa follow lah dari sudut ICT dan sebagainya. Okay, main objective of national vision policy to establishing a united eh, masyarakat yang bersatu, progressive and prosperous bangsa Malaysia. Eh, harmony and engage in full and fair partnership. Dan pada waktu itu rakyat pun hidup dalam keadaan aman, maju, kaya dan sebagainya lah. Itu yang dihasratkan oleh kerajaan. Okay, main key strategies of NVP number one to eradicate poverty macam dulu jugalah. Tak kira lah kaum mana pun perlu dikurangkan kemiskinan. Itu tak ada. Dan juga untuk membina eh, resilient, teguh. Eh, bangsa yang teguh dan berdaya saing Dan persamaan hak-hak di antara masyarakat. Tak ada lagi yang tertindas. Eh. Kaum dan sebagainya. To build resilient nation. Eh, ini adalah menubuh, uh, mewujudkan masyarakat yang teguh. Bukan masyarakat yang lembik masyarakat yang ada spirit of patriotism untuk sayang kepada negara dia. Kita sayangkan negara kita, Malaysia. Kita tak nak negara kita hancur dengan unsur-unsur luar dan juga penyakit COVID-19 ni. Jadi, kita jaga kita lah. Secondly, to promote an equitable society by eradicating poverty. Eh, mengurangkan kemiskinan. Tiga, sustain high economic growth. Pertumbuhan ekonomi yang mapan ataupun yang Uh, bagus. Keempat, en enhancing competitiveness. Uh, meningkatkan daya saing. Sebab itulah kena berdaya saing ya, pada era uh, Globalization globalisation ni. Tak boleh ketinggalan. Orang lain guna internet, kita guna internet juga. Sekarang ni kita dah online learning ya, system. Oh, kita belajar online. Duduk rumah belajar. Orang kata, belajar mana belajar dekat universiti? Oh, universiti. Tapi kenapa duduk rumah? Eh, duduk rumah pun belajar online. Tahu? No. I'm Aiman. Fifthly, developing knowledge-based economy. Sekarang ni semua ekonomi adalah knowledge-based. Orang yang tak ada knowledge-based, tak boleh maju dalam ekonomi. Sekarang ni bukan lagi menjual secara uh, manual kita kata. Banyak yang menjual secara online. Pendapatan orang jual online lebih tinggi kadang-kadang. Boleh jual, cuba tengok Alibaba, eh. Jack Ma itu. Berbilion jualan satu hari. Satu hari sahaja jualan dia dah mencapai berbilion seluruh dunia. Ya, Aliexpress, Alibaba Shopee, Lazada Lazada pun Jack Ma beli Beli Alibaba beli So nampak Kalau you masih menjual secara manual Boleh Tapi orang malas nak keluar Sekarang ni PKP orang malas nak keluar so, Bila jual online orang tunggu je kat rumah ya, Order je semua Semua online Tapi jangan order Benda yang uh, Lambat lah Macam baju raya order awal Wala, Mungkin lepas raya baru Siapa kat? Rayo, black card lah. Sixthly, to strengthen human resource development. Pembangunan sumber manusia yang produktif, competent, knowledgeable. Sekarang ni semua orang perlulah eh, uh, tahu IT, perlu uh, ada knowledge yang banyak, skill yang banyak sebab zaman dah mencabar. Eh. Hmm. Lastly, is to pursue environmentally sustainable development to reinforce long term dan kena jaga juga environment alam sekitar. Tak boleh eh. Kalau maju sangat tak boleh juga. Sehingga mengambil. Okay dah habis semua tadi. Sekarang kita pergi kepada related to social. Public policy related to social. Number one education policy. Number two social welfare. Kebajikan. Uh, number three housing and social policy. Number four Malaysian child welfare policy. Okay education policy ni kita masuk detail sikit lah. Sebabnya berkaitan dengan kita dan banyak sikitlah poin dia. Ni boleh bacalah dari sudut sejarah ya. Eh. Okey, in Malaysia kita ada laporan Razak ya, eh. Razak report ni amat glamour eh. Okey. Komiti ini special committee diketuai oleh Tun Razak, Minister of Education pada waktu itu and second prime minister juga. Dan komiti itu mengandungi pegawai-pegawai atasan dalam kerajaan lah eh, daripada Pakar-pakar dalam bidang pendidikan lah. Tempatan dia juga luar lah sebab kena ingat pada waktu tu kita baru lepas. Merdeka lah. Okay, Razak Report ni introduced in 1956. Eh? Sebelum daripada Merdeka ni. Setahun ni. Apakah uh, dalaman tu? Uh, education system dia yang nak buat adalah yang promote cultural, social, economic and political development accepted by nation as a whole. Dia nak supaya satu sistem pendidikan yang boleh diterima semua kaum. Ya. Yeah? Dan dalam masa yang sama Malay language hendaklah menjadi bahasa kebangsaan. Malay language should be remain medium of instruction in education system. Dan penyata Razak ni kata bahasa Melayu hendaklah dijadikan bahasa pengantar di sekolah dan juga universiti pada waktu itu. Ha, sebab kita nak menguatkan jati diri ni. Ha, sebab kalau masing-masing bercakap bahasa Melayu, bahasa Cina, bahasa India, English, Tamil, siam dan sebagainya, Dia jadi tak berapa bersatu lah, masing-masing hanya pandai dalam bahasa masing-masing, ha? itu yang keluar perkataan kita membatutkan kita membututkan bahasa Melayu pun tak betul dah, ha? jadi warga negara Malaysia, tapi bercakap pun tak betul kenapa kamu nak pergi ke sana, saya pun tak tahu degah okay. cakap pelik bunyi dah ha? tanya malah, Eh? Duduk jadi bangsa Malaysia sangat The content of Razak report was later became the basis feature basis feature to establish the Education Ordinance 1957 bila dah merdeka eh. Lepas tu diperkenalkanlah eh kurikulum untuk uh, Malaysia pada waktu. Seterusnya kita ada satu lagi laporan Rahman Talib. Rahman Talib ni in 1960. Dan uh, Education Act Akta Pendidikan pada tahun 1961 eh. Antaranya ialah uh, national language itu bahasa kebangsaan to be a compulsory subject in primary and secondary school and in all training institution. Diwajibkan pada waktu itu pengajian bahasa Melayu di semua sistem pendidikan. Sebab itulah ada di sekolah Cina ke, sekolah India ke, uh, wajib belajar bahasa Melayu. The act required people to have a satisfied grade dan juga hendaklah lulus eh dalam bahasa bahasa Melayu. And uh, diberikan sertifikat lah. Okay. All school using English as the medium of instruction will gradually adopting national language. Dan pada waktu sekolah-sekolah Inggeris dah memasukkan bahasa Melayu ini. Uh, national language is Malay, eh, had already accepted by Chinese, Indian and other races. Such enforcement will enable the society. Maka dipaksa lah kita katakan diarahkan supaya. Uh, mewajibkan bahasa Melayu diajar di sekolah-sekolah, termasuklah sekolah Cina dan India dan sekolah Inggeris. Dan seterusnya Mahathir Report. Mahathir Report ni tahun 1979. Kan, 1979. ketuai oleh Tuan Mahathir pada waktu itu. Uh, dan dia jadi Minister of Education dan kemudiannya jadi Prime Minister. Objektif sama juga untuk achieve national unity. 1995 and 1996, Education Act was amended dan dipindah. Eh. Ha, kemudiannya. Dan uh, preschool, kalau awak ingat lagi, pada 1996, telah diperkenalkan uh, wajib. Eh. Maksudnya, dah lama preschool ada. Tadika dah ada lama. Tapi, dah jadi uh, di sekolah-sekolah dah ada. Uh, dia perkenalkan prasekolah tu di sekolah. Sebelum ni, tadika, kemah dan sebagainya di luar. Dan kemudian dah ada preschool di sekolah. Di sekolah rendah pun dah ada prasekolah. Tapi dia asing kan? Okey, lepas tu dah ada kurikulum baru, baru, oh, baru pula dah. Kurikulum baru sekolah rendah dan juga KBSM, kurikulum baru sekolah menengah. KBSM. Okey, National Education Blueprint 2006-2010 ni boleh baca lah. In 2006, dah ada National Education Blueprint ya yeah, apa yang uh, ada pada waktu national preschool curriculum 100 new classes for student uh, tapi preschool ni biasanya dibagi untuk yang ada dekat sekolah tu biasanya dibagi kemudahan tu untuk uh, golongan B40 lah golongan yang berpendapatan rendah sikit lah uh, sebab mereka ni kadang-kadang tak mampu nak hantar anak ke tadika-tadika swasta increasing the percentage of single session school sekolah satu sesi 90% for primary school and 70% for for secondary school sebab ada sekolah yang ada dua sesi pagi dan petang sebab tak cukup bangun dah dan uh, decreasing class size from 31 to 30 student and from 31 to 30 uh, ini in primary school 31 32 to 30 in secondary school by the year 2010 But saya ingat lagi masa saya kecil kecil dulu satu kelas pernah ada 40 orang. Lepas tu, kuranglah 30. Sebab bila ramai sangat ni nak belajar, tak selesa. Sebab yang belakang sekali, sekali tu, dia jadi hantu. Syaitan dan hantu berada di belakang. Ya. Yeah. We sing masa nak belajar dan juga pada waktu pertukaran cikgu tu. Ha. Oh, waktu cikgu keluar, dia akan start we sing. Wah, wow, wah, wow, wah. Wow. Memang syaitan ni rajin sungguh. The blueprint also provided a number of statistics concerning witnesses in education. Dan juga dia melihat apakah kelemahan-kelemahan yang ada lah. Antaranya, jangan terkejut eh. 10% sekolah rendah, 1.4% secondary school do not have 24 hour electricity supply. Ini dekat luar bandar lah. Ataupun dekat Sabah Sarawak memang betul. Pakai genset. Pakai genset yang macam tu lah. Tapi yang besar sikit lah. Bukan yang macam pesam alam. Sebab nak hidupkan elektrik. Sebab tak ada bekalan elektrik. 20% and 3.4% Ini ikut sekolah rendah, sekolah menengah do not have a pub, public water supply. Tak ada air. Sekolah air tak ada air. Di sekat sama Sarawak, Sarawak ataupun ke dalam mana. 78% and 42% are over 30 years old and require refurbishing. Bangunan, infrastruktur, meja, kursi yang dah hancur pun ada. Ya? Kerana budak-budak ni kan? Eh? Ya? Mereka mempersembahkan persembahan di sekolah. Ha? Menjadi ahli-ahli sarkas. Sebab itulah, bila bilik darjah bertukar menjadi sarkas, maka rosak habislah harta-harta kerajaan. Uh, apa ni pada waktu tu saya ingat uh, blackboard papan hitam tu habis dia tumbuk. Dia uji kekuatan tumbukan tumbukan harimau dia. Dia tumbuk dekat tu habis rosak. Lepas tu yang notice board tu yang lembut tu kan, dia tumbuk. Dia main baling-baling. Habis duster dia baling dekat kawan dia. Pembaris dia patahkan. Kerusi dia lompat-lompat atas tu sampai patah. Meja dia conteng. Habis rosak meja dan sebagainya. Kalau kita ingat waktu sekolah kan. Lepas tu cermin kalau dulu cermin sekolah dia pakai cermin aku. Cermin aku yang sekeping-sekeping yang tu. Habis tercabut, pecah dan sebagainya. Dia bergurau. Ha, itu. Uh, dan bangunan lama lah yang perlu ditukar. It was. Bukan ngepek ni nak no? oyak. Oh, It was also stated that 4.4% of primary student and 0.8% of secondary student tak menguasai 3M iaitu menulis, mengira dan membaca. Dan juga golongan yang tercicir. 9.3% dekat kawasan bandar pun ada yang tercicir dan juga 16.7% dekat luar bandar lah. Banyak eh. Kalau kita tengok. Masa blueprint ni, 2006-2010 ni, banyak benda yang berlaku. Ini semua data-data lah. Okay, sambung lagi. Blueprint also aim to address the problem of social polarization. Eh. Motivational camp pun ada. Food festival pun ada. Untuk pelbagai kaum lah. Uh, essay competition pun ada. Dan uh, persembahan kebudayaan pun ada lah. Sebab nak, nak majmuk kan masyarakat majmuk. Uh, Mandarin and Tamil language classes will be held in national school. Dan diperkenalkan bahasa. Mandarin dan juga bahasa Tamil juga di sekolah-sekolah kebangsaan yang lain lah. Pilot projeknya iaitu projek permulaan dekat 220 buah school eh, di pada tahun 2007. Okey, yang ni yang modern lah. National Education Blueprint 2013 to 2025. Eh? Ini diperkenalkan 2013, boleh baca lah ya. Eh. Meningkatkan sehingga tahun 2020. Antaranya ialah matematik, sains, program for international student assessment eh, within 15 years. Ha, ini pelbagai lah yang ni boleh baca. Okey, antaranya diperkenalkan apa? Uh, wajib eh, wajib untuk belajar daripada 6 kepada 6 tahun kepada 11 tahun. Iaitu 6 tahun di sekolah rendah. Lepas tu plus 5 tahun sampai SPM kan? 5 tahun sehingga tingkatan lima sekolah menengah so campur dua tu jadilah 11 tahun kalau sebelum ni wajib sampai dah 6 je zaman mak ayah kita dululah ha, tapi zaman sekarang ni tak lah wajib adalah sampai tingkatan lima sampai SPM lah ok bermula pada tahun 6 tahun tu itu preschool lah nak pergi tadika swasta pun boleh nak pergi yang kerajaan pun boleh lah dan diperkenalkan kurikulum standard sekolah menengah KSSM tadi kurikulum baru zaman saya dulu Okey, dah ditukar dah. Dan lepas tu, Primary School Standard Curriculum ataupun Curriculum Standard Sekolah Rendah pada 2017. Pada waktu tu lah dikenalkan kreatif dan kritis tu. Uh, Kebat-kebat. Inovasi, innovation. Problem solving and leadership kepimpinan. Eh. Okey, dan sebagainya. Lepas tu, tahun uh, sambung lagi. Revamp the National Examination. Antaranya PD3 tau. Lepas tu, macam-macam uh, lah. Diperkenalkan yang baru lah. 40% by 20, 2016 40% question in UPSR and 50% in SPM adalah kebat. Kemarin berfikir arah tinggi. Wah, tingginya. By the end of 2013 academic and career counselling service dekat sekolah menengah memang dah ada kan sekolah menengah ni guru kaunseling. From 2016, ensure English is made compulsory subject for pass. Ha, kena wajib lulus. Eh, lah. English. Okay, 30% of graduate. Di kalangan cikgu ni. Teacher enjoys a reduced administrative burden. Mengurangkan beban perkeranian. Sebab cikgu semua jaga. Guru kelas guru tingkatan, guru sukan, guru koki, guru rumah rumah sukan lah macam-macam lah. Semua cikgu, guru pengakak lah. Koki dan sebagainya. Nak mengurangkan beban cikgu lah. To ensure that all school meet basic, basic infrastructure. Itu di Sabah dan Sarawak lah yang tadi. Yang tak ada kemudahan asas tadi. Ketra okay, school expand to 500 school by 2000. Okay, sehingga tahun 2025 orang asli ya, eh, dan juga golongan-golongan yang terpinggi dapat pelajaran secukupnya lepas tu ada lagi diperkenalkan bahasa Cina, Mandarin, bahasa Tamil, bahasa Arab lepas tu ada bahasa Spanyol, French and Japanese diperkenalkan di sekolah-sekolah Okey. Ini saja conclusionnya adalah kerajaan telah buat banyak sangat pencapaian dan kita sebagai rakyat perlulah bersyukur dan hargai dan belajar rajin-rajin ya, menjadi bangsa Malaysia yang bagus yang menyumbang kepada negara selamat berpuasa dan selamat berbuka puasa ya, kalau lambat sangat azan tu azan sendirilah duk bucu din debai Allahu akbar Allahu akbar okey thank you assalamualaikum bye bye